Lubang lu kan? Ah, kena buat lubang. Kena G. Apa ni PGM tak jadi makan dia lah. Halus. Dari pemain yang baru. Ni, beli je bukan? Dia punya manager. Manager, ha? Manager. Desmo boleh buat sendiri. Tak apa Riz. Ha. Memang lah. Tak payah macam gini habis lah. Tutup lah offshot semua. Semua tutup lah. Tutup lah, tutup. Manager. Semua macam ni, semua tutup ada tak makan seluruh ni. Tak, I will make it standard. This is the pomen punya seluar lah, K-pop sikit. So nak pakai mana? Nak pakai cacing ni ke apa? Pakai cacing biasa je. Biasa je, biasa je. Cacing biasa eh? Ya, yeah, bobo, bobo expert ni, bobo ni. Wah, bobo. Gila je. Jadi kalau bos cari setiap station kena pam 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 ah. Eh tak apa, dah masuk cacing dah tak ada masalah. Tapi ni dah okeylah. Kalau tak masuk cacing. Buat tu. Ya. Yeah. Okey, cacing ready. Cacing belum ready. Masuk boleh tu. Kizat, dah siap nanti. Kau test ride pergi Krabi eh. Okey. Lepas tu balik. Boleh hari. Tengok lepas tak balik. Dah okey boleh balik Malaysia. Tak, kalau aku tak balik ni kita tahu tak okey. Okey. Bin jenis nak balik NBM. Tebal bin. Kita cari tebal ke apa? Pakai biasa punya ni. Biasa punya ni. Yang aku punya yang payung. Jangan payung. Payung lain pula. Payung lain. Ni ni payung. Payung bagi terjun. Kita tak ada lari payung ni. Okey. Okay. Oh. Masuk. Kan ni sapu gam dia. Sapu gam letak gambar. Gambar apa? Sapu apa? Gam. Oh, oh ni apa? Ada gam juga. Nah, sapu. Oh, ada gam. Sapu seluruh je. Ha. Ini kan special cement. Ya tu, should be. Ya. Nak yang besar ada, gam besar ada kok. Ni. Tak, dia kalau time darurat, air mani pun boleh. Ini belakang tu. Wah belakang lu. Ini untuk aku punya patch ni. For use with patches and plug. Malam mungkin kita ride, kita letih sangat tu tak jumpa lubang. Lubang ni kecil. Tak, dia pun kecil sial. Ini dah lagi. Lah, berapa telinga letak kat sana baru nampak. Bukan satu telinga. Satu telinga tak dapat. Tak dapat detect. Okey cukup. Oh gila. Kalau angin keluar gua tak tahu nak cakap apa. Angin nak keluar pun segan lah ni. Segan ni. Segan. Bila? Tekan. Bila? Tekan. Tekan lagi. Masuk. Lagi. Okey dah. Tarik habis. Nak aku tarik ke? Gerak sikit. Macam lubang dara. Kata.